Selamat pagi, salam sejahtera kepada semua yang menonton FB Page Nelly Show. Bersama saya Nur Ain Ala, Temu Mix Advisor anda. Okey, hari ini kita akan buat teh tarik. Okey, untuk teh tarik ni, bahan-bahan dia kita perlukan. Of course lah teh. Okey, you kalau yang teh ni you nak guna uncang mana satu pun boleh. Kalau macam I ni ada yang ni, I guna je ni. Ah, okey. Kita punya teh tarik, masakan teh kita dah siap. Okey, biarkan dia. Kita nak terangkan sikit pasal teh ni. Nak guna uncang yang yang tak ada tali tu pun tak apa. Yang serbuk pun boleh. Sebab dalam Thermomix ni, kalau you tengok, kita akan guna resepi ni daripada resepi cookie dough cookie dough. So, kita search teh tarik dekat dalam cookie dough. Means automation lah. Kalau malam tadi kita buat manual secara manual kan. Kalau yang kali ni ialah secara cookie dough. Okay, so kalau kita tengok kalau kita tengok dia kalau you nak rasa pekat, kelat, suka macam teh tarik tu, you boleh letak sebanyak 4 sudu besar ataupun 12 uncang macam ni. Okay, kalau I tak suka sangat, I suka yang mal-mal je. Okay, so saya start dulu tadi untuk masakkan kita punya air supaya kita nak make it flash hot. So first kita dah masukkan saya masuk 8 lah tadi, 8 uncang teh dan air 1000 gram. Lepas kita akan masak air selama 7 minit degree 90 darjah and speed reverse blade. Sebelum-sebelum ni kita tak pernah guna function reverse blade. Tapi kali ni kita guna reverse blade. Reverse blade ni supaya kita tak hancurkan uncang dan teh tu lah. Kalau tak, you all punya teh macam smoothie lah. Teh smoothie lah, okay. Gurau-gurau. Okay, so kita go reverse blade speed 1. Okay. Okay, so kita punya masakan dah siap. So, I nak tapis dia. Kita akan buang kita punya apa? Buang kita punya teh. Lepas tu kita tapis. Okay, jom kita sama-sama buat. Benda-benda tu semua ada dalam cookie dough ni eh. You all boleh apa? Boleh refer je kat sini. Okay, kita ada komen lah. Kita ada komen je. Kita baca komen apa benda. Oh, tak ada komen lagi. Okay, so tak apa. So, kita tapiskan air teh kita ni eh. Oh, panas, hati-hati. Kalau you tengok kat sini warna merah. Dan warna merah ni sebab kita degree apa suhu yang terdapat di mixing bowl ni, kita ada sensor ni, mixing bowl ni telah melebihi 60 darjah Celsius. Okay. Kita keluarkan kita punya teh uncang kita. Post. Kita belum identifikan bahan-bahan apa kita guna. Okey, kejap kita keluarkan kita punya teh uncang kita eh. Saya guna je spatula. Tak lupa cari apa kenyepit. It's okay. Dengan Thermomix semua mudah. Sebab barang-barang tu semua memang dah lengkap. You tak perlu nak penyepit, you guna je spatula ni. Okay. So kita tapiskan dalam ni, dalam jug ni dari penapis dia. So kita tapiskan dia. Okay, lepas tu kita follow je apa cookie dough ni tak buat. Okay, rice bowl. Okay, kita rice bowl sekejap eh. Okay. Function rice bowl ni sebab kita tak nak habuk-habuk teh tu lah. Kadang-kadang biasalah orang manusia kan kita, teh tu kena bocor ke apa ke kan. Means dia punya yang lebihan-lebihan tu lah, mungkin dia punya paket.
teh tu bocor ke apa ke. Okay, so kita follow je. Okay, sebelum tu, bahan-bahan yang diperlukan untuk buat teh tarik ni, teh, lepas tu 1000 gram air, susu pekat dan susu cair. Jadi air semalam kita buat live jus pekat tu kan, ada lebihan susu ke? Dia boleh susu ke? Kita buat dia. So boleh je. Okay. So dia cakap letak semula air yang dimasak tadi. Okay, kita tuang balik semula. Lepas tu dia cakap apa? Okay, letak susu cair 120 gram. So kita letak kita punya susu segar. Saya tak teh, tapi it's okay. Kita dah agaknya tadi dah masuk dalam 60 gram. We went, lepas ni kita teh, okay? So, kita campur lagi dalam 60 gram lagi. Alright. Okay, kemudian kita masukkan kita punya susu pekat. So pekat ni ikutlah individu. Kalau dia suka cair, kita tak suka manis, kita tak banyak sikit. Kalau suka senang-senang elok mild, kita letak dalam, sepatutnya letak dalam, kalau manis maksimum 230 gram. Kalau nak mild, kita letak dalam 200 ke 180 ke lah. Kalau nak tak nak sweet-sweet sangat, 150 pun boleh. Ikut kepada kesesuaian individu. Tengok, saya ambil dia daripada tinnya. Guna spatula. Okay, saya suka main-main sikit, so kita letak dalam 180 gram lah. Okay. Okay, sekarang tiba masanya yang ditakjubkan. Okay. Kita akan buat teh tarik itu. You tahu tak selama berapa saat? 10 saat je. Oh, 10 saat kita tubuh apa speed 10 speed 8 je dan lepas tu siaplah kita punya teh tarik. So jom kita bunyi bising sikit macam biasa speed 8 6 8 9 10 tu bising sikit. Semalam aku kat kita beri ais batu speed 10 dan ini speed 8 sebab kita nak bunyi dia kan. Okay. Jom bismillahirrahmanirrahim. Dah siap 10 saat. Tak sempat saya keluarkan penapis ni ha. Dah siap kita punya teh tarik. Dia panggil kita pula tu lagi. Jom kita tengok. See? Dah itu juga you all bertapa buihnya kita punya teh tarik. See? Tengok. Empat. Okay. Hati-hati panas. Buih. Tengok sendiri. Tengok air tuang kat cawan. Sekejap. Tengok. Nice kan? See? Dah pisang buih dia. Tengok. Formation bone dia, buih dia sudah terbentuk. Tengok. Nampak tak? Tengok. Ni dah start buih dah. Okay. 10 saat dan you all buat teh tarik. So, kita pairingkan dia. Tunggu cawan. So, selebihnya kita letak dalam jap kita. Ekor kita lah. Sekejap kalau bekas air sejuk kan. Ekor dia air panas. Kita letak dalam ekor kita, okay? See, ada buih lagi dalam simbol ni. Tengok. Okay, banyak buih dia. Itulah, kita punya motor sangat bagus. Dia punya rotation
setanding dengan engine Ferrari. Jadi pun kita punya buih banyak. Tak perlu pergi kedai mama, kita buat sendiri. Jom kita rasa. Ha, nak tengok mak. Sekarang I live kat rumah mak I. So ha, tengok ada kecik kodok lagi. Kita combine dengan teh tarik, sedap gila. Jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Sedap. Ni macam I suka. Okay. Habis pula satu cawan sekarang. Okay lah. Okay. You all patut cuba menu teh tarik ni. I dah bagi dalam description macam cara-cara buat dia. Kalau you nak menu manual pun boleh. Guna kokido pun boleh. Okay. Selamat mencuba. Ingat Thermomix. Ingat Nelly Shop. Bersama saya lagi, Nur Ain Alam. Esok kita akan buat apple juice. Okay, bye!